okay, ni sekarang kita nak buat untuk setting 10 kilo. Sebab 10 kilo ni dia naik sikit lah, tak ada banyak sangat. So setting dia ni, dia tadi 14 kilo buka pada atas, 10 kilo daripada depan ni. Setting buka. So dua button mana yang kita tekan lah. Ni hot ni, nampak hot ni. Atas dua ni, dua ni kita tekan, nampak. Okay, atas bawah ni mana? Okay, atas, okay, cool ni bawah, ni atas. Cool yang ni bawah, atas, bawah. Enter, start ni enter. Warm ni adalah, warm ni back lah. So kalau apa-apa tak tahu set ke apa, tekan warm lah, back, back, back. So first kali biasalah kita cari program. Nampak? Okay, cari Pro 9, Pro 9 ni program lah. So cari ATS, ATS 1 set RM7, okay, dah. ATS 2 set, ATS 2 mana? ATS 2 kat sini. Ha, ni tak nampak kan, dia gelap sikit. ATS 2 buat dekat RM6. RM6. ATS 3 RM5. ATS 4 RM7. ATS 5 RM6. ATS 6 RM5. Okay dah. Lepas tu yang tapi ni lain sikit. Tadi 14 kilo dia terus pergi ke Dan 1. Tapi kalau 10 kilo dia pergi ACNP. So ACNP ni semua tak payah kacau. Jangan usik. Kalau usik ni problem je. Okay, dah habis setting tu, jangan masuk open kan. Back, back, back. Dah settle. So nak tahu dia okay, hot, warm, cool. Betul lah setting. Warm. Harga dia ikut kan. Hot, warm, cool. Dah.